Kejohanan Liga Futsal Perdana Malaysia MPFL 2022. Skuad lelaki Kedah meletakkan sasaran untuk meraih kedudukan 5 teratas daripada 16 pasukan yang bertanding pada saingan yang bakal membuka tirainya 14 Januari ini. Sekiranya berjaya mencapai sasaran itu, Kedah berpeluang layak ke saingan Piala Futsal Malaysia melibatkan 8 pasukan teratas Liga pada Mei ini. Jelas Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA, Dato' Abdul Rahman Abdullah, pihaknya telah berusaha membentuk pasukan yang lebih mantap bagi menghadapi cabaran serta sasaran ditetapkan musim ini. Katanya bajet yang agak tinggi, iaitu sebanyak setengah juta ringgit, disediakan bagi menaikkan semangat dan memastikan komitmen tinggi para pemain. Skuad kendala Ahmad Rashidi Hashim itu hanya mengekalkan 20% pemain pada musim lepas, manakala 80% pemain adalah muka baharu. Sebelum ini, kejohanan MPFL terpaksa ditangguhkan selama 2 tahun sebelum ini akibat penularan wabak COVID-19.